Tak usah takut lah. Bersama dengan Islam, orang ni akan senang dulu, kini dan selamanya. Betul tak? Betul. Jangan kita nampak senang ni duit banyak, PT banyak. Itu bukan orang senang. Duit banyak, tu orang duit banyak. Dia orang senang ni gua ni. Orang senang ni orang kereta mewah. Bukan. Tu orang ada kereta mewah. Bukan orang senang. Dia orang senang. Orang senang ni yang dia nak akak tangan, boleh. Dia nak pusing kanan, boleh. Dia nak bangun, boleh. Dia nak duduk, boleh. Dia nak kecil berak, boleh. Tu orang senang. Walaupun tak ada skepeng dalam titik, dalam kocek ni. Faham tak? Tu orang senang. Dia tu orang banyak tanah. Itu orang banyak tanah. Bukan orang senang. Dalih pergi di hospital. Tengok hak wak orang kaya-kaya, eksklusif punya wak. Jangan tengok hak cak ayang tau. Hak tidur katil ramai-ramai tau, kipas ni. Boleh kipas. Dak berasa angin sikit. Nak. Ha. Wak untuk hak eksklusif ni, hospital swasta. Toprak masuk, jutawan masuk situ. Ah ha, tu tengok tu, orang senang tu. Nak Tang Sri. Dia ni ada 10 bilion ni. Pendapatan dia. Dan dia boleh belanja 10 bilion masih sakit. Boleh tak? Tak boleh. Itu orang susah. Itulah orang susah. Ha. Mari suap dengan ni. Dengan apa? Dengan straw. Nasi. Tak boleh. Masuk air. Pakai masuk wayar kot tekok kot hidung. Makan kot hidung. Aik Tan Sri makan kot hidung. Dia kan rumah banyak. Rumah banyak, harta banyak. Tapi dia tu bukan orang senang. Orang senang kan boleh. Nak makan boleh, nak tidur boleh, nak bangun boleh. Nak, tu orang senang. Nak melompat boleh, walaupun tak ada piti. Damu kalau mu betul orang senang. Nak duit mu berjata-jata, takkan minum air je masuk kot lengang. Dan mau masuk wak pun nak tom yang bawah masuk ke lengang. Kau hidung ikan tiga rasa. Dan mau orang kaya nak takkan air kosong gitu. Ha. Datuk Tuan suruh mikir segala kejadian yang berlaku di sekeliling kita. Itulah kuliah agama. Kuliah bukan duduk atas meja gini je. Segala yang berlaku, ambil pengajaran. Sekarang tu tazkirah berlaku. Nak. Haa.